Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Sayap Bersekutu Bersatu Gesa Sivakumar Bercuti. Sayap Bersekutu Bersatu menggesa V. Sivakumar supaya bercuti daripada mengalas tugas sebagai Menteri Sumber Manusia sementara Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menyiasat dakwaan rasuah bernilai RM97 juta yang melibatkan sebuah agensi pengambilan pekerja asing. Ketua Penerangan Sayap Parti Politik itu, S. Subramaniam berkata, tindakan itu wajar memandangkan dua pegawai kanan yang ditahan oleh SPRM bekerja untuk menteri. Laporan media mengatakan setiausaha sulit dan pegawai tugas-tugas khas menteri telah ditahan oleh SPRM. Kedua-dua suspek ini dilantik oleh menteri selepas beliau menjadi menteri. Maka beliau wajar bercuti sehingga SPRM menyelesaikan siasatan ini. Mungkin ada konflik kepentingan, katanya, dalam satu kenyataan hari ini. Subramaniam mengulas laporan dua pegawai kanan Menteri Sumber Manusia ditahan SPRM. Selain pegawai kanan menteri, SPRM telah menahan tiga suspek setakat semalam termasuk seorang lagi ahli perniagaan dari Ipoh bagi membantu siasatan kes rasuah berkaitan pengajian pekerja asing. Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki telah mengesahkan penahanan itu. Difahamkan siasatan SPRM tertumpu kepada individu lain dalam kementerian dan agensi berkaitan. Sivakumar yang juga ahli Parlimen Batu Gajah sebelum ini berkata, dia tidak dapat memberikan sebarang komen lanjut kerana kes berkenaan sedang disiasat pihak berkuasa. Katanya dia dan Kementerian Sumber Manusia akan memberi kerjasama penuh kepada agensi siasatan sekiranya diperlukan. Sementara itu, Subramaniam meminta pendirian DAP mengenai kes ini. Saya masih ingat pada 2017, DAP mendesak Menteri Sumber Manusia ketika itu Richard Riot